Salam Sejahtera Rakyat Malaysia. Info hari ini, penyanyi Nasyid ditahan tanam 17 pokok ganja di rumah. Kegiatan penyanyi Nasyid yang juga komposer terkenal menanam dan memproses pokok ganja terbongkar selepas kediamannya di kondominium di Kota Damansara diserbu polis semalam. Memetik laporan Harian Metro, suspek berusia 47 tahun ditahan kira-kira jam 5.30 petang bersama 17 pasu pokok ganja yang ditanam sejak 2 bulan lalu. Hasil pemeriksaan di dalam rumah berkenaan menemui 13 pokok dalam pasu disyaki pokok ganja di bahagian bawah sebelah kanan almari di dalam sebuah bilik. Kami turut menemui satu lagi pokok dalam pasu disyaki ganja di balkoni rumah dan 3 lagi pokok ganja di dalam almari baju, kata Ketua Polis Daerah Petaling Jaya Assistant Commissioner Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid. Katanya lagi dalam serbuan tersebut, pihak polis turut menemui satu bekas plastik di atas kabinet dapur mengandungi dua plastik lutsinar ketulan mampat daun kering disyaki ganja seberat 214 gram. Keseluruhan dada yang dirampas termasuk 17 pokok ganja terbabit dianggarkan bernilai Rp40.700 yang boleh dibekalkan kepada 214 penagih. Siasatan awal mendapati suspek memperoleh bekalan ganja kering di sekitar daerah ini. Berdasarkan pengakuan suspek, pokok ganja itu ditanam untuk kegunaan sendiri. Kami masih menyiasat dari mana suspek memperoleh bekalan benih berkenaan, katanya. Hasil ujian saringan awal suspek mendapati dia positif ganja dan mempunyai sejarah penagihan dada sejak 10 tahun lalu. Suspek direman selama 7 hari bermula hari ini hingga 31 Mac nanti untuk siasatan lanjut mengikut Section 39B Akta Dada Berbahaya 1952. Sekian info hari ini. Terima kasih.